kalau owner dia tu, pemilik haiwan tu berkemampuan, selalunya dia akan boleh buat surgery. Kita akan tengok juga haiwan tu umur dia berapa. Kalau dia terlampau tua, dia tak boleh go to surgery. So kita tak suggest lah untuk go to surgery. Tapi kalau haiwan tu sihat, dia mungkin ada cancer ataupun tumor yang tak merebak lagi satu badan, kita mungkin boleh go through surgery. Jadi owner, kita akan bagi suggest lah. Boleh buat surgery, kita buat ujian darah dulu, tengok dia sesuai tak untuk surgery. Lepas tu kita buat surgery, kita buang. Lepas tu dalam masa sama kita akan bagi chemo juga untuk dia support badan dia supaya tak ada lagi apa tu, cancer tu balik semula, tumor tu tumbuh balik. Kita tak nak benda tu berlaku. Antara rawatan untuk bagi rawat kanser selain pada surgery, kita bagi chemo, kita pun boleh bagi radiation therapy. Maksudnya kita guna radiasi ni, kita hapuskan sel-sel kanser tu directly dekat kanser tu. Tapi so far tak banyak lah klinik yang buat radiation therapy ni. Selalunya kita buat surgery, lepas tu kita remove, lepas tu kita buat chemo. Kos rawatan untuk surgery untuk buang tumor yang pada tisu biasa berbeza dengan kos rawatan untuk kanser yang kanser tulang lah. Sebab kanser tulang ambil masa lagi lama, haiwan tu akan berada dalam dewan bedah, menyebabkan kos rawatan boleh lagi tinggi, boleh sampai ribu-ribu jugalah. Kalau kirakan kos rawatan dia, kita diagnose pun harga lain. Kemudian kita kena tengok dia warded ke tak. Lepas tu dengan kos surgery lagi, dengan ubat dia sekali, ubat chemo dia, dengan ubat antibiotik ke apa-apa ke, tentulah. Untuk insurans, kita memang ada insurans haiwan. Memang ada syarikat yang mengeluarkan insurans untuk haiwan. Kalau kucing pun ada insurans dia, anjing pun ada insurans dia. Selalunya kalau klinik-klinik, dia ada panel-panel insurans dia lah yang dia akan suggest. Jadi kalau awak nak protect haiwan awak kan daripada insurans, boleh je beli insurans untuk haiwan awak. Kalau insurans dia ikut juga prosedur apa dia boleh claim. Jadi boleh kurangkan sikit untuk kita bayar berapa banyak kos rawatan ataupun kos perubatan untuk haiwan kita. Klinik-klinik haiwan dan kerajaan ni di bawah Jabatan Perkhidmatan Veterina, selalunya kita boleh buat surgery-surgery elektif je lah, macam mandulkan, dia akan tawarkan surgery macam tu. Tapi kalau untuk surgery kompleks, macam masalah nak buang ketumbuhan ke apa ke, perlu pergi klinik swasta. Selalunya mereka ada doktor veterina yang pengalaman. Kalau mereka bersetuju untuk lakukan surgery, selalunya boleh je. Dan memang range harga dia berbeza lah daripada klinik kerajaan.